Assalamualaikum. Bertemu lagi kita di channel Masak Apa Bosku. Hari ni kita nak buat kudapan yang sangat sedap dan rangup. Sekali dah makan, rasa nak makan lagi. Jom kita tengok. Sebuku mie segera, nak pakai apa-apa jenama pun boleh. 2 atau 3 sudu besar serbuk salted eggs. Serbuk ni boleh didapati di kedai-kedai menjual barangan bakery atau boleh juga terus beli je kat Shopee. Tapi kalau nak buat sendiri pun boleh. Gunakan 2 atau 3 biji telur masin. Ambil yang kuning sahaja ya. Kemudian hancurkan dan pancur dalam air sehingga sebati. 5 sudu besar mentega atau margarine. Tapi kalau anda nakkan rasanya lebih sedap dan melemak, gunakan mentega. 2 atau 3 sudu besar gula, 3 atau 4 ulas lada kering dan sedikit daun kari. Kalau anda suka rasa yang lebih pedas, boleh tambahkan kuantiti lada kering tu ya. Okey, mula-mula potongkan cili kering kita kepada potongan yang bersaiz kecil. Untuk mie segera kita pula, pecahkan kepada beberapa pecahan yang lebih kecil supaya apabila diletak perisa nanti, rasanya lebih serata dan lebih sedap dimakan. Seterusnya, gorengkan mie segera kita di dalam minyak yang telah panas sehingga warnanya bertukar menjadi perang keemasan. Kemudian angkat dan toskan. Biarkan sebentar selama 2 hingga 3 minit supaya minyak benar-benar kering dari gorengan kita. Okey, sekarang kita akan buat bahan saduran salted egg pula. Mula-mula masukkan mentega ke dalam kuali yang telah dipanaskan. Guna api kecil sahaja ya. Kemudian setelah mentega cair, masukkan daun kari dan cili kering. Tumis hingga naik bau. Setelah naik bau, masukkan perasa salted egg kita dan kacau sehingga rata. Kemudian masukkan gula dan kacau sehingga sebati. Bila kesemua bahan telah sebati, masukkan pula mie segera yang telah kita goreng tadi. Kacau sehingga serata supaya perasa salted egg menyaluti setiap permukaan mie segera goreng kita. Siap pun Mamie salted egg kita. Rangup dan sedap. Kalau jual ni rasa memang laku keras. Jom kita tengok kos yang diperlukan dan cadangan harga jualannya. Untuk penyimpanan salted egg Mamie kita, terdapat 2 pilihan bekas yang sesuai. Bekas pertama dengan ketinggian 11 cm dan ukur lilit 29.5 cm. Manakala bekas kedua pula dengan ketinggian 14 cm dan ukur lilit 29.5 cm. Bekas pertama boleh didapatkan pada harga RM1.80, manakala bekas kedua pula boleh didapatkan pada harga RM2. Sekarang jom kita tengok berapa gram Mamie salted egg yang boleh kita muatkan dalam bekas yang pertama. Untuk bekas pertama, jumlah yang boleh kita muatkan adalah sebanyak 100 gram. Sekarang jom kita tengok untuk bekas kedua pula. Untuk bekas kedua, jumlah yang boleh kita muatkan adalah sebanyak 150 gram. Sekarang jom kita kira berapa jumlah kos untuk kedua-dua bekas dan anggaran harga jualannya.
Harga bagi sepaket mie segera adalah 50 sen, manakala kos bagi kuantiti lada kering yang digunakan adalah 5 sen. Kos bagi kuantiti margarin yang digunakan pula adalah 23 sen. Kos kuantiti bagi daun kari yang digunakan adalah 2 sen, manakala kos bekas penyimpan adalah RM2. Kos tambahan seperti stiker, minyak, api, air dan lain-lain adalah RM1. Ini bermakna kos keseluruhan bagi membuat 150 gram Mamie salted egg adalah RM3.80. Jika anda mengambil keuntungan 30% daripada harga kos, ini bermakna harga jualan adalah sekurang-kurangnya RM5. Ini hanya harga anggaran sahaja tahu. Setiap pengiraan ini adalah berdasarkan pengalaman saya sendiri. Harga jualan mungkin berubah mengikut strategi perniagaan masing-masing. Mudah bukan? Jika anda sukakan video di channel ini, jangan lupa tekan subscribe, like dan share supaya ramai rakan-rakan anda dapat berkongsi ilmu yang diberikan. Jangan lupa juga tekan tombol loceng supaya anda tidak terlepas video-video lain di masa hadapan. Sebarang cadangan atau pertanyaan boleh tinggalkan di komen. Don't forget to subscribe.